Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita di channel Cikgu Nas Adilah. Okay, saya Cikgu Nas Adilah dari SMK Permai Indah Pulau Pinang. Okay, untuk hari ini kita ada penghargaan untuk guru-guru akademi YouTuber. Okay, guru sedia tuition maya percuma. Okay, telah terbit di Akhbar Berita Harian 1 November 2020. Tahniah diucapkan kepada guru-guru akademi YouTuber yang telah mencetuskan fenomena luar biasa ini. Okey, inisiatif Ayu Cetusan bersama Kelab Guru Malaysia dan IDIDIK Malaysia bermula Julai 2020. Okey, kalau kita tengok kekangan COVID yang memberi kesan terhadap pengajaran dan pembelajaran, mendorong tim akademi YouTuber membangunkan platform tuition maya secara percuma. Okey, sekali percuma, selamanya percuma. Okey, jadi anak-anak didik di luar sana, jangan lepaskan peluang, sertailah tuition anjuran akademi YouTuber ini yang dibawakan khas oleh guru-guru akademi YouTuber seluruh Malaysia. Okey, tanpa dikenakan sebarang bayaran, anda boleh ikuti kelas secara live setiap hari. Okey. Okey, dengan menggunakan kuasa media sosial seperti YouTube, Twitter, Telegram, Facebook dan laman web, video PDPC dimuat naik dalam bentuk rakaman, seterusnya disiarkan secara langsung kepada anda di seluruh pelosok dunia. Okey, untuk pengetahuan semua, pada mulanya guru-guru akademi YouTuber hanya memuat naik video-video PDPC di channel YouTube masing-masing, tetapi memandangkan murid-murid ni lebih seronok bila belajar secara live, jadi inisiatif pihak Akademi YouTuber mengatur jadual untuk guru-guru boleh mengajar secara live setiap hari. Jadi ini merupakan satu inisiatif yang agak baik dan diterima oleh semua. Jangan lepaskan peluang, ikuti setiap hari tuition maya, tuition secara live yang dibawakan khas oleh Akademi YouTuber Malaysia.